Kerja-kerja menanam 20,000 pokok hutan di hutan simpan kekal Batu, Talam yang sebelum ini dijadikan kebun durian Musang King haram dijangka selesai dalam tempoh seminggu lagi. Penolong Pengarah Pejabat Pembangunan Hutan Pahang Barat, Jabatan Perhutanan Negeri Pahang, Wan Ghazali Wan Ali berkata, sehingga 25 Julai, sebanyak 16,445 pokok ditanam oleh kaki tangan jabatan itu. Beliau kata pokok spesies merawan, meranti, balau, keruing dan beberapa spesies lain ditanam di kawasan seluas 101 hektar selain 610 spesies pokok nadir, membabitkan 200 pokok sentul dan 410 pokok tempoi. Beliau kata aktiviti menanam pokok hutan berusia antara 2 hingga 3 tahun itu bermula 11 Julai lalu, sebaik kerja-kerja menebang kira-kira 15,000 pokok durian Musang King selesai.